Apabila kita diuji ataupun ditimpa satu musibah yang berat, antara perkara yang cukup mengganggu adalah apabila semakin banyak cetusan rasa dan fikiran yang bertanya, kenapa aku yang diuji? Apa salah aku? Apa dosa yang aku buat? Kenapa Allah marah kepada aku? Dan semakin banyak dan sering persoalan ini bermain di kepala, semakin lemas kita rasa. Semakin tak berdaya nak mengharungi ujian tersebut, dan kadang-kadang itu membawa kepada putus asa. Sebab itu penting untuk kita faham kenapa sebenarnya kita ada di bumi ini dan bagaimana cara ataupun apakah kacamata yang perlu kita gunakan sewaktu kita melihat ujian dan musibah yang Allah Subhanahu Wa Taala timpakan ke atas seseorang. Dan kalau kita ingat peristiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawa naik ke langit sehingga bertemu Nabi Ibrahim alaihi salam di langit yang ketujuh sebelum bertemu Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita Nabi Ibrahim ni, scene pertama yang Nabi Muhammad lihat adalah Nabi Ibrahim musnidan dhahrahu ilal baitil ma'mur. Nabi Ibrahim tersandar belakangnya pada Baitul Ma'mur, dan itu seolah-olah memberikan satu gambaran, satu citra bahawa selepas mengharungi ujian yang berat, yang banyak dan panjang di atas muka bumi, melalui pelbagai bentuk ujian, fizikal, spiritual, emotional, semua itu diharungi oleh Ibrahim AS. Kemudian kini Ibrahim AS sedang berehat, tersandar belakangnya di Kaabah yang berada di langit. Sebab tu kalau kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala sewaktu menceritakan tentang legasi Ibrahim alaihissalam, perkara pertama yang diceritakan sebagai pemula bicara itu adalah soal ujian-ujian yang ditempuh oleh Ibrahim alaihissalam dalam surah Al-Baqarah, surah yang kedua di dalam Al-Quran. Ayat 124 Allah kata wa idzibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Dan ingatlah ketika Ibrahim diuji oleh Tuhannya dengan beberapa kalimat. Kalimat ini banyak perbahasannya. Suruhan, larangan, isyarat-isyarat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan yang mungkin ringkas, tapi Ibrahim alaihissalam dengan kepintarannya, Ibrahim AS tahu ini apa isyarat ini apa tindakan yang perlu dilakukan dan sebagainya, dan semua itu dalam bentuk-bentuk yang ujian yang berat. Dan Ibrahim AS fa'atammahunna, baginda telah menyempurnakan semuanya. Ibaratnya ada banyak exam test yang kena lepas, Ibrahim AS lepas semuanya, lulus dengan cemerlang. Dan ujian itu bukan ujian-ujian kecil, sehingga Allah sendiri sebut dalam Al-Quran. Allah kata inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Sesungguhnya perintah yang Allah berikan kepada Ibrahim AS ini adalah satu ujian yang mubin, yang nyata, yang jelas bahawa ia bukan benda kecil, bukan benda ringan, dia berat. Dan kalau kita boleh tanya soalan, apa salah Ibrahim AS? Kenapa dia diuji sedemikian berat? Sedangkan dia Khalilullah, best friend Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian juga Nabi SAW yang naik sehingga ke langit ketujuh bertemu dengan Ibrahim AS. Apa salah Nabi Muhammad SAW? Kenapa dia diuji, dipatahkan hatinya dengan kehilangan orang-orang yang tersayang, dihalau keluar dengan keadaan hina? Mengapa Nabi SAW mengharungi dugaan yang demikian berat? Sebab tu yang pertama kita kena jelas. Ini topik yang sangat susah untuk saya sendiri berbicara sebab bicaranya senang. Tapi pada waktu kita diuji dan berhadapan dengan musibah dan menguruskan emosi, menguruskan iman, itu bukan benda yang senang. Yang pertama itu dunia adalah medan ujian. Mustahil ada mana-mana orang yang hidup di dunia ini dia tidak diuji. Dan bahkan kalau kita lihat kemudian selepas ini, hadis menyebut orang yang paling berat yang diuji itu orang yang sebenarnya paling dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum itu kita fahamkan ini, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menyebut, Allah kata apa? Ahasiban nas
ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira bahawa mereka akan dibiarkan dengan hanya menyebut kami telah beriman dan mereka tidak diuji? Iman ini adalah satu nikmat dan badge of honor yang sangat besar, dan tentunya untuk meraih title orang yang beriman itu Allah kata takkan semudah hanya menyebut sedangkan dia belum diuji. Dan kenapa Allah uji? Allah kata walaqad fatanna alladhina min qablihim, kami telah sesungguh-sungguhnya kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, sehingga Allah dengan pasti mengetahui siapa orang-orang yang benar, yang jujur dalam beriman, yang benar-benar ikhlas menyatakan keimanan mereka. Wala ya'lamannal kadhibin, dan dia juga dengan benar-benar pasti akan mengetahui siapa orang-orang yang berdusta, yang di depannya, di bibirnya manis menyebut dia beriman, tetapi hakikatnya belum meresap ke hatinya, ke jiwa dan nuraninya. Allah boleh uji dan Allah boleh tahu siapa yang jujur dan siapa yang dusta. Ini surah Al-Ankabut, surah yang ke-29 ayat 2 dan 3. Sebab tu kita kena clear, semua orang akan diuji. By default, dunia ni darul bala, dunia ni medan ujian, pasti tak ada siapa yang akan lepas tanpa diuji. Yang kedua, orang yang paling berat ujiannya itu pula adalah orang yang paling dekat ataupun orang yang digelar anbiya, yang membawa risalah Tuhan. Ini kita belajar daripada satu soalan yang ditanya oleh Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu an. Beliau bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, siapakah manusia yang paling berat ujiannya?" Kan kita rasa kita lalu ujian yang berat, yang sangat susah. Demikian juga para sahabat mungkin merasakan, dan mereka nak tahu siapa yang paling berat ujiannya sebenarnya. Dan Nabi SAW sebut, asyaddan nasul bala al-anbiya, orang yang paling berat ujiannya itu adalah para nabi. Thummal amthal fal amthal, dan kemudian orang yang seperti mereka dan yang seperti mereka. Semakin dekat dia, semakin dia mencontohi para anbiya, semakin berat ujiannya. Selalunya hadis tu akan dibaca setakat itu. Kita nak sambung sikit, hadisnya ada beberapa lagi ayat dan perenggan. Fayubtalar rajulu, Nabi SAW kata diuji seseorang itu ala hasbi dinihi, akan diuji dengan kadar keberagamaan dia. Fa in kana dinuhu sulban ishtadda bala'uhu, kalau agamanya itu kuat, lebih berat ujian yang akan dikenakan kepada dia. Wa in kana fi dinihi riqqatun, kalau agamanya itu lemah, ibtuliya ala hasbi dinihi, dia akan diuji menurut kadar keberagamaan dia. Kemudian Nabi sebut lagi sallallahu alaihi wasallam, hadis ini riwayat Imam Tirmizi dan sahih. Nabi kata, fama yabrahul bala'u bil abdi, maka sentiasalah seorang hamba itu akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, hatta yatrukahu, sehingga dia dibiarkan yamshi 'alal ardi ma 'alaihi khati'atun, sehingga dia dibiarkan berjalan di atas muka bumi tanpa memiliki dosa apa pun. Allah bersihkan seseorang itu daripada dosa dengan ujian yang dihadapi olehnya. Sebab tu kalau kita letakkan mentaliti kita bahawa semakin kuat keberagamaan kita, semakin dekat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena anticipate. Ini yang kita pun bimbang, senang dituturkan, berat ketika melaluinya, bahawa semakin kita bertambah iman, semakin kita akan diuji. Dan demikian tabiat manusia. Hari ini kita ada expert dalam bidang-bidang yang banyak ni. Kepakaran dalam bidang kedokteran, kejuruteraan, bidang bahasa, bidang agama. Mereka ini sampai ke level yang begitu tinggi itu kerana mereka telah melepasi ujian dari satu tahap naik ke tahap yang lebih berat, naik ke tahap yang lebih susah, lebih susah. Semakin susah test ataupun kepakaran mereka diuji, bila mereka lepas, maka rank mereka ataupun ranking mereka semakin tinggi. Dan kalau kita boleh tutup dengan hadis ini untuk memberikan kita motivasi,
Satu, kita sedar bahawa dunia ini darul bala. Dunia ini memang tempat ujian. Nabi Ibrahim diletakkan di satu tempat yang tidak ada pilihan. Bahkan ada riwayat yang menyebut ditanggalkan pakaiannya, dimalukan di hadapan orang ramai. Kemudian pada ketika kita melalui musibah, paling kurang kita ada keluarga yang menyokong. Nabi Ibrahim AS, keluarga pun sebahagian daripada ujian dia. Bahkan keluarga pun yang in charge, ayah dia sendiri yang in charge untuk melepaskan tubuh dia, dicampakkan ke dalam api. Bayangkan perasaan yang tidak ada lagi tempat di mana dia nak mengadu dan mengharapkan bantuan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu pada ketika itu dia tahu Allah tidak tinggalkan dia. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Cukup bagi aku Allah, dialah sebaik-baik tempat diserahkan segala urusan. Demikian juga Nabi SAW waktu di Taif. Nabi kata apa? Nabi kata, kalau engkau tak marah kepada aku ya Allah, aku tidak peduli. Nabi dilempar, Nabi kehilangan orang kesayangan, Nabi sedang melalui amul huzn, tahun kesedihan. Tapi Nabi sebut dalam ungkapan rintihan Nabi itu, Nabi kata, kalau engkau tak marah kepada aku, I'm okay, I'm good. Fala ubali, aku tak heran. I will keep going. Sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah hadis yang saya sebut tadi, yang kita nak tutup dengannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ini hadis yang hasan. Nabi kata, besarnya pahala ni, inna idhamal jazai ma'a idhamil bala. Semakin besar ujian yang menimpa kita, semakin besar pahala yang diberikan. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Apabila Allah Subhanahu wa taala mencintai satu kaum atau mencintai seorang hamba, inna Allah ta'ala idza ahabba 'abdan ibtalah. Dia akan menguji dia. Man radhiya falahur ridha. Kalau orang itu redha dengan ujian tersebut, maka Allah juga akan redha kepada dia. Wa man sakhita falahus sakht. Kalau dia mempamerkan kemarahan dia dan menyalahkan Allah Subhanahu wa taala, maka bagi dia juga kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Jadi daripada episod ini kita boleh lihat, yang pertama, best friend Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad, kedua-dua mereka Khalilullah, teman rapat, best friend Allah Subhanahu wa taala, dan mereka adalah antara nabi yang paling berat diuji. Namun di dalam ujian itu, walaupun ia menyakitkan, walaupun ia mencederakan, sangat traumatik, tetapi di pusatnya itu mereka tidak membenarkan hati dan perasaan mereka, memarahi Allah Subhanahu wa taala, mempersoalkan tindakan Allah Subhanahu wa taala. Malah mereka grow in love. Mereka bertambah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala kerana mereka yakin Allah uji kerana Allah sayang, dan Allah nak tahu siapa yang benar-benar jujur beriman kepadanya. Dan yang kedua tadi kita sebut, semua ujian dan bala ini datang dengan pahala, datang dengan penghapusan dosa, dan ada banyak kebaikan dan hikmah yang kita mungkin takkan nampak sekarang. Tapi dengan berlalunya masa, kan, time is the best medicine. Dengan masa itu jiwa kita dirawat, dan pada ketika itu kita mula nampak, dan kita mungkin akan menyebut seperti kebanyakan orang menyebut, pada ketika dia ditimpa musibah, dia menangis, dia mengadu, dan rasa hidup dia habis dah. Tapi pada ketika dia dah melepasi itu, dia akan melihat ke belakang, kan, we connect the dots, going backwards, kan. So dia akan nampak, nasib baiklah benda tu berlaku, aku diselamatkan daripada sekian-sekian perkara. Aku dapat realize, aku dapat menikmati perkara yang baru dalam hidup aku, dalam sudut spiritualnya, dalam sudut emosinya, bahkan dalam bentuk-bentuk kejayaan dunia yang datang tu hasil kita lepas daripada ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Jadi sama-sama kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kita melalui satu fasa yang mencabar, ramai orang yang diuji dengan pelbagai bentuk yang berbeza-beza daripada satu pandemik yang sama. Jadi kita mohon kepada Allah SWT, moga Allah berikan kekuatan kepada kita semua untuk kita mengharungi ujian ini dengan jayanya, insya-Allah. Kita mesti ingat, this too shall pass, insya-Allah. Jadi kita jumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.